Assalamualaikum dan selamat malam bertemu lagi bersama saya guys dalam Science Lab Production Cikgu Najib ok untuk malam ni saya ingin berkongsi salah satu kaedah gamification dalam PDP yang boleh menjadikan PDP kita ni lebih interesting kepada pelajar-pelajar kita dan saya menggunakan laman web gamilab.com jom kita saksikan Okey, untuk step yang pertama menggunakan uh, laman web gamileb.com ni sangat-sangat mudah. Dia boleh menjadikan kita punya PDP lebih interesting kepada pelajar-pelajar kita. Uh, untuk gamification yang saya fikirkan pada malam ini adalah untuk membuat satu image sequencing. iaitu pelajar-pelajar dikehendaki untuk menyusun beberapa keping gambar mengikut uh, susunan yang betul bagi proses mengekstrak minyak kelapa sawit minyak kelapa sawit, uh, yang ini ada di dalam buku teks sains KSSM tingkatan 5 so apakah yang perlu kita lakukan kita hanya perlu pergi ke laman web gamelab.com gamelab.com so bila kita dah sampai kat gamelab.com, ini adalah dia punya interface dia. Bahagian depan dia, inilah dia. Eh. So, kita perlu daftar dan biasalah saya akan daftar menggunakan Gmail Delima saya. So, nanti keluarlah nama saya kat sini, Muhammad Najib bin Jafar. So, sangat-sangat simple. Gunakan Delima tu lebih baik, guys. Okey, dekat sini kita boleh ada tiga pelantar yang kita nak guna sama ada partner, schools ataupun business. Of course, saya akan pilih schools sebab gamification yang saya sedang cuba lakukan adalah berkaitan dengan education. So dekat sini adalah uh, interface yang kedua setelah kita memilih school sebagai kita punya pelantar. Okey, kalau cikgu-cikgu tengok dekat sini, bahagian atas tu ada play, explore dan juga create and block. So untuk memulakan mencipta satu gamification, kita hanya perlukan klik pada button create dekat atas ni. So kita akan create a game. So dekat create a game ni kita akan bagi nama game apa yang kita nak buat. So saya bagilah nama berkaitan dengan tajuk iaitu proses proses pengekstrakkan minyak kelapa sawit. Minyak kelapa sawit. Ah, Okey, yang kedua adalah tag. Apa yang kita nak tag dalam kita punya game supaya kawan-kawan kita yang dekat luar sana boleh cari dengan lebih mudah ataupun pelajar-pelajar ah, nak mencari game yang sesuai untuk dia ah, untuk mereka buat pengukuhan. Jadi dekat sini saya memudahkan pencarian tu dengan kata nama Sains ataupun Sains dalam bahasa Melayu ataupun KSSM Sains tingkatan 5. Okey ataupun minyak kelapa sawit. So ini antara tak-tak yang kita boleh buat lah supaya memudahkan pencarian tu nanti. Okey, terdapat tiga jenis game yang kita boleh pilih sama ada kita nak buat King of Mountain, Explore dan juga Bike dekat sini adalah jenis game yang kita boleh pilih. Kalau kita pilih King of Mountain, dia akan ada 7 checkpoint yang tidak boleh diubah. Kalau cikgu-cikgu nak buat checkpoint less than 7 tak boleh. Nak buat more than 7 tak boleh juga sebab dia dah tetapkan sebanyak 7 checkpoint ataupun dalam gameile.com checkpoint dipanggil sebagai nodes. So dekat sini saya pilih explore lah sebab explore ni lebih uh, flexible di mana kita boleh bebas memilih checkpoint checkpoint yang kita nak sama ada kita nak buat satu checkpoint pun boleh dua checkpoint pun boleh even sampai 20 checkpoint pun boleh je cikgu so tak kisah so saya akan pilih explore so dekat sini adalah interface untuk explore tu tadi okey yang ini nama game yang saya masukkan dan apakah soalan utama yang saya nak pelajar-pelajar ni jawab pada game saya so saya nak student saya di akhir gamification ni dia boleh menjawab apakah proses dalam pengekstrakkan minyak kelapa sawit secara industri. Okey, tag telah saya masukkan tadi. Kalau cikgu-cikgu tengok kat sini, yang ketiga ada tag. Saya dah masukkan pada awal-awal penciptaan game tadi. Okey, di bahagian kiri pula adalah uh, tentang author dan share and publish. Dan dia juga ada profile picture. Bukan untuk kita, tetapi profile picture bagi game kita. So game saya berkaitan dengan kelapa sawit, maka saya akan letaklah berkaitan dengan kelapa sawit. So saya letak gambar kelapa sawit kat sini. So nanti bila pelajar-pelajar cari game dekat gameinlab.com, bila dia nampak gambar kelapa sawit, maka dia akan uh, dia akan uh, sesuai lah. So maksudnya nanti dia akan nampak, oh ni kelapa sawit. Mesti soalan dia tentang kelapa sawit. So, dekat sini, yang kedua, eh, di bahagian outer ni tadi, di kedua adalah target audience. So, saya nak target siapa audience saya? Of course lah, upper primary school ataupun middle school dan juga boleh buat high school. Bergantung kepada jenis-jenis audience yang cikgu nak buat. Okay, sebelum tu, target audience tadi ada yang kedua iaitu uh, cikgu nak buat dekat negara mana cikgu nak buat? gamification ni Saya pilih Malaysia lah Sebab apa saya pilih Malaysia? Sebab saya fokuskan kepada bahasa Melayu So saya buat game saya dalam bahasa Melayu So sudah tentulah buat di Malaysia lebih mudah Ok untuk yang ketiga adalah collaborators Iaitu kawan-kawan kita, cikgu-cikgu kita Yang nak tambah baik game kita Bolehlah kita letak email dia kat sini Supaya dia boleh join untuk create game ni tadi So macam saya, saya buat single, saya buat sendiri So saya tak nak Add lah collaborator Ataupun masa lepas dah siap nanti saya nak tambah pun boleh tak ada masalah Ok game board dia Ok inilah bermula tapak untuk mencipta game So ini adalah game jenis explore yang saya pilih yang kedua tadi So dia keluar interface yang seperti ini Gambar macam satu taman perumahan Dekat sini lah pelajar-pelajar kena explore kelapa sawit Tapi macam tak best pula ada gambar perumahan macam ni kan So saya boleh tukar dia punya uh, background dia Saya boleh tukar ataupun saya boleh tukar pada team ya. Eh? Kita boleh klik team. Okey, ada 5 team yang telah disediakan oleh gamelab.com untuk uh, yang percuma ni. Okey, kita boleh pilih yang mana-mana yang kita nak lah. So, saya pilih gambar yang semula jadi ni. So, saya fikir ni lebih sesuai. Saya, so, saya tekan set team. Kemudian, saya dapat gambar yang seperti ini. Perlukah saya tekan get started? Kalau cikgu nak tekan get started dan dia akan ajar cikgu one by one, step by step, boleh tak ada masalah. Tetapi untuk memudahkan kita, saya lebih suka untuk membuat checkpoint terlebih dahulu. Iaitu saya akan klik pada mana-mana bahagian latar belakang ini. Saya akan klik double click. So saya klik dekat kawasan sini, eh. saya klik dua. So dekat sinilah yang saya nak buat uh, checkpoint pertama. So adakah saya nak add player quick content ataupun add empty node? ataupun add node with content. So saya pilih yang ketiga, add node with content yang bermaksud kita tambah checkpoint dengan content gamification yang kita berminat. So saya pilih yang ini yang ketiga eh. Okey. So ini adalah dia punya tapak interface untuk membuat content gamification. Okey, kita pilih yang paling atas. So yang dekat bawah ni nama-nama yang keluar dekat sini adalah kalau cikgu dah pernah buat content game lah, macam saya saya dah pernah buat 18 game. So adalah kat bawah-bawah ni. So untuk yang first time mesti kita kena create content kita yang tersendiri. Okey, nak buat interaktiviti bersama pelajar pun boleh, nak buat soalan sahaja dan kemudian pelajar jawab pun boleh, nak buat video kita letak video, nak letak teks kita letak teks, nak bagi link pelajar akan dibawa ke link yang kita letakkan, dia akan dibawa ke Telegram, bawa ke WhatsApp, bawa ke YouTube atau mana-mana sahaja link yang kita bagi. So dekat sini saya play interaktiviti sebab saya nak buat Uh, game bersama pelajar yang mana pelajar boleh membuat satu aktiviti bersama saya rather than bagi soalan dan jawab bagi soalan dan jawab itu adalah kaedah-kaedah yang tradisional yang boleh juga kita nak masukkan dalam gamification kita tetapi saya nak tunjukkan part yang interesting lah so part yang interesting adalah interactivity bersama dengan pelajar so dekat sini dia menggunakan H5P view so cikgu boleh pilih mana-mana sahaja game yang cikgu rasakan sesuai seperti multiple choice quiz ataupun fill in the blank, drag the words column, drag and drop ataupun image hotspot. So cikgu banyak sangat memory game, cikgu nak pilih yang mana. So macam saya untuk membuat game kelapa sawit nak buat image sequencing. So saya akan pilih image sequencing mana dia Ah ha, ni dia image sequencing. So saya klik pada image sequencing. Okey, saya akan masukkan tajuk tadi. Tajuk saya adalah pengekstrakan minyak kelapa sawit secara industri. Kalau ayat ni tak ada, cikgu boleh type daripada awal, tak ada masalah. So, ini adalah task description iaitu apakah order yang kita nak bagi kepada pelajar sebelum dia menjawab checkpoint yang pertama. So, dekat sini dia, dia, dah tulis dah drag to arrange images in the correct sequence. So, dia minta pelajar ni untuk tarik gambar tu masuk ke dalam sequence yang betul. So, saya berpendapat yang arahan ini adalah bertepatan dan bersesuaian. So, saya biarkan saja. Eh? So uh, alternate task description dan saya dapati ianya juga bersesuaian dan bertepatan dan saya biarkan sahaja. Okey, di bahagian bawah ni ada gambar. Gambar pertama yang kita nak uh, pilih, kita akan tekan button add. So kita klik button add. So gambar yang pertama of course adalah batang, gambar setandan pokok kelapa sawit. So saya masukkan gambar setandan pokok kelapa sawit sebab ini adalah gambar yang pertama eh. Kita kena masukkan ikut sequence dia dulu. Aa, kemudian nanti barulah gamelab.com ni akan membuatkan gambar ni berterabu dan pelajar kena susun. Okey, kita masukkan juga dia punya explanation sedikit iaitu tentang tandan kelapa sawit. So ini pada peringkat awal tandan kelapa sawit masih ada di pokoknya. So ini adalah step yang pertama. Dan gambar yang kedua apa yang terjadi adalah aa, kita masukkan gambar lori ya. Ha, lori akan bawa Uh, ataupun BTS diangkut ke dalam lori. BTS ni apa? Uh, dia macam kumpulan K-pop lah. Bukan eh. BTS ni adalah buah tandan uh, segar. Eh? Buah tandan segar. So, buah tandan segar akan diangkut ke dalam lori. Dan kemudian ini adalah sekuens yang kedua. Dan kalau kita nak letak audio files pun boleh sebenarnya. Kalau cikgu nak cakap sesuatu, suara, uh, sound cikgu sedap, cikgu boleh klik kat sini audio file dan cikgu boleh add audio file cikgu. Okey, so saya dah masuk gambar yang ketiga. Gambar yang ketiga adalah proses apa? Dia dah sampai kat kilang lah. Okey, dia dah sampai kat kilang. Okey, bila dah sampai kat kilang, buat tandan segar tadi tiba di kilang. Buat tandan segar ataupun BTS tadi sudah tiba di kilang. Okey, kita add image lagi. Image yang keempat. Apakah yang berlaku adalah proses pensterilan. So, cikgu masukkanlah sedikit description supaya pelajar-pelajar ni dia dia tahu apa yang gambar ni nak explain. Sebab kadang-kadang kalau kita masukkan gambar, pelajar punya imagination dia lain sikit. Ha, dia akan faham benda gambar ni lain. Kawan dia faham gambar ni lain. Jadi, kita masukkanlah sikit explanation dekat sini iaitu tentang proses gambar yang saya masukkan tadi adalah pensterilan. Jadi, saya tulis kat sini BTS akan dipanaskan menggunakan steam untuk membunuh mikroorganisma selain daripada melembutkan mesokap. Okey, gambar yang kelima adalah proses penanggalan. Okey, proses penanggalan. Okey, saya cepatkan sikit. Saya letak description yang pendek-pendek sahaja. Cikgu boleh letak description yang panjang. Tak ada masalah. Okey, selepas proses penanggalan kita ada proses uh, Yang ini adalah proses pemerahan buah kelapa sawit. Lepas tu kita ada proses apa lagi? Kita ada proses uh, ini dia iaitu proses penurasan dan kita ada yang terakhir iaitu penulinan. Okey, penulinan eh. So dekat sini dah lengkaplah 8 proses yang kita nak pelajari susun mengikut susunan yang betul. Okey, kalau dah siap yang ni cikgu tengok pada bahagian sebelah kanan kita ada save and close dan kemudian kita ada button publish. Pastikan publish adalah on. So dia boleh dipublishkan walaupun setelah kita simpan dan kita close. Okey, saya klik pada button save and close. So kita akan tengok nanti macam mana game kita akan kelihatan. So Memang interesting lah cikgu untuk untuk pelajar Uh, selain daripada kita explain pada dia Dia kena salin nota So agak agak membosankan lah bagi pelajar uh, Jadi bila kita buat gamification ni Mungkin pelajar tu nampak Wah cikgu ni ada effort lah Jadi why not aku cuba jawab apa yang cikgu ni buat uh, Mungkin dia akan fikir macam tu Alhamdulillah kan Okey kat sini adalah gambar-gambar dia Nanti pelajar-pelajar tu kena susun Ah uh, Biji kelapa sawit ni yang pertama kan ha, uh, Lepas biji kelapa sawit ni apa eh Oh dia bawa dia ke kilang uh, Pelajar tu akan susun lah jadi lepas tu apa yang berlaku dia akan check. Ha? Dia akan check. Oh dia dapat tiga je sebab ada tiga je yang betul. So nanti dia boleh cuba lagi sekali. Ah ha, tapi kalau cikgu perasan tadi dia ada button show solution kat situ. So cikgu boleh edit yang tadi show solution tu supaya tak payah tunjuk. Eh? Boleh tak ada masalah. Kena edit yang kat content tadi. So macam saya saya nampak benda ni dah okey so saya save. So dah save cikgu Kat sini adalah checkpoint yang pertama cikgu Ah, ha, Memang kecil eh Memang kecil Saya zoom sikit lah ha, Ni eh, Checkpoint yang pertama Memang kecil cikgu Tapi tak ada masalah Sebab bila pelajar-pelajar buat game ni Di dalam handphone uh, Checkpoint yang pertama ni Akan nampak besar lah Tak ada masalah Ok kita pergi semula ke panel di bahagian kiri ni tadi Kita ada share and publish So macam mana kita nak buat keadaan share and publish ni Apakah poin-poin yang penting Pertama saya dah klik pada high score setting. So saya nak tunjukkan high score setting dalam game nanti. Uh, so how many score will you like to show in a high score list? So saya nak letak 10 lah. Uh, bila pelajar tu jawab, ada 10 maka tertinggi dekat bahagian kiri tadi. Uh, so pelajar-pelajar tu boleh jawab lah. Uh, so, dia boleh macam menaikkan lagi semangat Dia tengok kawan dia kat sebelah kanan, dekat dalam list tu Ui, kawan aku dah jawab, maka dia dah semakin tinggi Aku kena cuba lagi untuk dapatkan maka yang lebih tinggi daripada kawan aku uh, So, menaikkan semangat dia Okey, berapa banyak pemain-pemain yang perlu jawab sehingga high school list tu akan dipaparkan So, dua orang jawab sahaja dah cukup dah untuk memaparkan high school list tu tadi Tak ada masalah So berapakah pemain yang nak dipaparkan di dalam game tu tadi? Saya nak semua nama pemain akan dipaparkan di dalam score list tu. Tak ada masalah, ikut kesesuaian cikgu lah. Okey, kemudian saya klik kepada publish setting. Adakah cikgu nak benarkan kawan-kawan ataupun cikgu-cikgu lain copy dan mengedarkan semua game ini kepada pelajar-pelajar dia? Kalau cikgu nak benarkan, yes. Kalau cikgu tak nak benarkan, unclick. So tak ada masalah, unclick. Okey, yang kedua player has to log in with their gaming lab account to play. So ini agak menyusahkan pelajar dia nak kena register lah, kemudian dia lupa email password lah, something yang like that. So cikgu boleh unclick je, pastikan dia untick saja supaya pelajar-pelajar taklah perlu log in untuk jawab untuk main game cikgu ni tadi. Bagi nama dan terus boleh main, tak ada masalah. So last kali click button publish. Okey, siap. Game cikgu dah dipublishkan. So dekat sini adalah play codes dia pelajar boleh ambil play codes ni tak ada masalah dan dia boleh main dengan uh, jayanya lah uh, so kita cubalah main game kita sendiri kita copy link ni dan kemudian kita paste dekat sebahagian sini dan kita enter dan game kita akan nampak seperti inilah ini kalau kita menggunakan laptop atau komputer nampak seperti paparan ini desktop ok kalau pelajar dia biasanya akan gunakan handphone so macam ni game kita nama game kita adalah proses pengekstrakan minyak kelapa sawit Apakah soalan utama yang nak disoal iaitu apakah proses dalam pengekstrakkan minyak kelapa sawit? Okey, apa lagi kita main game kita. Jom. Okey, dia letak gambar panda kat sini. Okey, kita klik gambar panda. Okey, task yang pertama. Cikgu kena ingat eh untuk saya buat image sequencing dia tak ada score kat sini, dia tak ada makar kat sini. Okey, ni biji kelapa sawit step yang pertama betul. Lori akan bawa ke kilang. Kelapa sawit sampai ke kilang. Lepas tu kita ada proses steam. Lepas tu kita ada proses penanggalan Lepas tu kita ada pemerahan Penurasan dan penulinan Ok check Ok Saya dah siap dan betul semua Lepas tu saya close Sebab saya ada satu checkpoint je Yang disediakan oleh cikgu So kalau cikgu ada 10 checkpoint Memang lagi interesting untuk pelajar-pelajar ni tadi cikgu Ok dah end game Ah, Dekat sini lah Dah end game eh So dia dia, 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 tak, dia tak ada score kat sini Sebab game ni dia bukanlah uh, seperti quiz. Uh, cikgu boleh pilih game yang bersifat quiz, tak ada masalah. So, nanti akan ada score. So, untuk yang game ni tak ada score. Sebab tu kita kena buat banyak checkpoint. Katakanlah checkpoint ni adalah untuk bagi pelajar pemahaman. Kemudian kita ada checkpoint yang kedua. Di mana kita ada menyediakan quiz yang ada score dekat situ. Pelajar kena jawab soalan. So, yang ini dia bukan soalan. Yang ini macam pengukuhan. Dia boleh ulang-ulang-ulang sehingga dia faham proses Uh, sequence dalam pengekstrakan minyak kelapa sawit ni tadi. Okey, kalau kita tengok dekat sini cikgu, kita punya analisis ada dekat bahagian bawah ni, analisis result ya. Okey, result dia dah ada seorang jawab iaitu saya sendirilah yang jawab ni tadi. Ha, sendiri main. So bila saya klik players ni tadi akan keluar nama saya. So saya dah main. So memang bagus dan interesting untuk budak-budak cuba dan cikgu pun boleh monitor sejauh mana pemahaman pelajar-pelajar dia. So ini sahaja untuk uh, perkongsian saya tentang gamelet.com. So akan datang saya akan buat lagi perkongsian tentang game-game yang lain masih dalam gamelet.com sebab kita pun belum habis explore lagi gamelet.com ni kita ada game yang macam-macam kita ada teka silang kata fill in the blank flash card kita, kita ada audio card macam-macam lagi kita boleh cuba. So nantikan video daripada saya cikgu Najib dalam Science Slide Production. So sekian wabillahi taufik wa Oh sebelum tu jangan lupa pastikan anda dah like, anda dah komen, anda dah subscribe channel saya Science Slide Production pastikan sentiasa turn on notification dalam YouTube anda untuk Science Slide Production. Wabillahi taufik wa hidayah, Assalamualaikum.